Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Tak dapat. Mana saya dorang? Baik. Tu tu tu. Ya yes, dah. Ada bola ni. Oh, kau dah main. What's up? Ya yes, dah. Aduh. Tak kena eh. Tenjiro, wah. Aduh. Pulau kosong. Belakang, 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 belakang. Mana? Tadi aku nampak dia. Aduh, aduh, aduh. Wah, ya. Ayo, tangkap. Aduh, ya. Ketolak aku, babi. Aduh. Let's go, let's go, let's go. Belakang, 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 belakang. Dia tak nak buang aku ni. Buang lah, sial. Yeah, dah. Pai. Full of shit. Full of garbage. Let's go. Oi. Lari mana? Lari mana? Tak dapat je. Ya lah. Eh, mana saya lain? Ni, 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 tengah. Tak dapat. Oi, oi, mana aku? Mana aku? Tidak! Mana, mana, mana? Di tengah, tengah, tengah. Aduh. Dah apa ya? Baik. Tak dapat, tak dapat. Tu dia, tu dia. Tak dapat. Alamak, bola aku jatuh. Apa kau buat? Apa kau buat je? Aduh. Mana kena pergi? Tak, tak nampak orang. Ah, tu, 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 tu. Eh, aku jatuh. Tak ada. Tak ada. Aduh. Aduh.
Dia dah up the game lah, sial. Aduh, ya aduh. Alamak. Mana kau, Mew? Siapa ni join grup kita? Dah aku nak lagi siap-siap lah, saya pergi kerja. Alright, alright, take care, man. Bye. Okay, bye.